Bismillahirrahmanirrahim. Hi everyone! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's me again, Teacher Fatin. So for today's slot, we're gonna enter a new topic which is percentages. Okay, before that, uh, kita tengok balik last week, we have learned currency exchange and using calculator. So untuk currency exchange, hopefully semua boleh jawab soalan tu. If you have any question, let your teacher knows. And for calculator, kalau ada yang tak ada calculator, you can just simply install in your phone. Ni ada salah satu contoh dek lah free scientific calculator ES Plus, okay? Kalau tak ada, ada yang tak bawa calculator balik, boleh install this calculator, okay? So for next week. Kita akan buat geometrical construction. So, hopefully this week boleh beli, uh, ni lah, beli compasses dengan protector ni kan. Rasanya ruler ni semua orang ada dah. So, this one akan guna untuk next week. Okay, so today we gonna learn percentages. Okey, selalunya kita akan guna percentages dekat mana? Okey, kita selalu guna dekat uh, sale bila ada sale, tak pun dekat bank. This one kita akan guna percentages untuk kira interest rate dan juga selalu dalam exam. For today we gonna do uh, percentages, fraction and decimal. And also calculating a percentage. A learning objective for today are convert percentages to fraction and decimals and vice versa, calculate a given percentage of a quantity, and lastly we're gonna use given data to solve problems on personal and household finance. Okay, so kita proceed with the first one percentages, fraction and decimal. So for this one kita nak tukar daripada percentage jadi fraction jadi decimal macam mana. Okay. And write each percentage as a fraction in its lowest term. Okay. So sekarang ni dia dah bagi percentage dia nak kita tulis dalam bentuk fraction. This one you also have learned during your primary school kan. So senang je lah sepatutnya. So 10% maksudnya 10 Per seratus. Okay, so dia kata lowest term, which means in the simplest form. So sepuluh 10, seratus sama dengan equivalent to one over ten. Okay. Next one, forty percent, which mean forty per hundred equals to four over ten. Okay. Kita boleh kecilkan lagi, bahagi dua, bahagi dua kan? So dapat two over five. And next one, 25%, kita divide with 25, 25, we're going to get equivalent fraction which is 1 over 4. Okay, next one. Example 2, write each percentage as a decimal. So, 87 per 100 ni, kalau nak tulis dalam decimal, maksudnya 87 bahagi 100. So, we will get 0.87%. Okey bila bahagi 100 kita akan dapat 1 2 macam ni. Okey next one 25% 25 per 100 so dapat 0.25. And last one 30% 30 per 100 is equal to 0.33. Okey so this one uh, 0.87 0.25 0.33 ni kita panggil dia juga sebagai multiplier Okay Multiplier ni kita boleh guna nanti in the future questions Okay next one Example 3 Write each fraction as a percentage So sekarang kita nak tukar daripada fraction Jadi percentage So 3 over 4 Okay nak jadikan dia percentage Maksudnya dia kena per 100 bawah ni So, 4 darab berapa dapat 100? 4 darab, 25. So, yang atas ni pun akan darab 25. So, we will get 75 per 100. Okay. Next one, 2 over 5. Kita nak bagi dia jadi percentage. Okay, ni baru per 100. So, dalam percentage 75%. Okay, kena tulis macam tu. And next one 2 over 5 5 darab berapa jadi 100 5 times with 20 Okay so we will get 40 over 100 Okay as a percentage 40% Okay and last one 7 per 20 times with 5 times with 5 so 35 per 100 So, 35%. Okay, next one. Example 4. Write each decimal as a percentage. So, daripada decimal, daripada decimal, we want to convert to percentage. Okay. So, 0.23 maksud dia, dia adalah 23 per 100. Betul. So, 23 per 100 ni, itu yang dia jadi decimal dia 0.23. So in percentage we will get 23%. Okay. Next one 0.09. So maksudnya uh, a 9 per 100. So we will get 9%. Okay. Next one 0.3. So 0.3 ni 3 over 10, betul tak? Sebab tu dia dapat 0.3. Decimal dia 0.3. So, fraction dia 3 per 10. Nak tukar kepada percentage, bawah ni kena jadikan dia 100. We will gonna multiply with 10. 10. So, dapat 30 over 100. Which means 30%. Okay, next one. Example 5. If 84% of the families in a village own at least one car, what percentage of the families do not own a car. Okay, so uh, original, selalunya bila original adalah 100%. Okay, so 100% tolak yang ada kereta 84, dia nak tahu do not own a car. So, we gonna subtract with 84%. And kita akan dapat jawapan dia, okay? Which is 16%. Tak, tak, okay. Calculating a percentage, so maksudnya dekat this part we gonna learn how to kira percentage. This one you have learned during your primary school too. Quick fire question, which kita nak kira 50% of 40. Bila the of ni, maksud dia daripada lah. So kita akan darab 50 per 100 akan darab 40. Okay, so lima puluh per seratus ni boleh cancel. Maksudnya, satu per dua daripada empat puluh. So, akan dapat dua puluh. Okay, next one. Ten percent of thirty. So, yang ni maksudnya satu per sepuluh. So, satu per sepuluh daripada tiga puluh. Kita akan dapat tiga. Okay. Cara lain kita boleh juga guna multiplier like I said just now. Which mean kita tukar dulu yang depan ni jadi multiplier. Okay. So 50% multiplier dia maksudnya 50 per 100. So it gonna be 0.5. Okay. So 0.5 multiply with 40. Okay. Ni pun kita akan dapat jawapan dia. Okay, this one is another method using multiplier. So, for 10%, maksudnya multiplier dia 0.1 from 30. Okay, so dapat 3. Okay, next one. 25% of 8, boleh juga guna multiplier, boleh juga guna cara yang biasa ni. 25% daripada 8, so 1 per 4. Daripada 8, we gonna get 2. Okay, and last one, 75% of 80. Okay, so maksudnya 3 per 4 daripada 80. 3, 4, 80, 20, we're gonna get 60. Okay, next one. Example 1. What multiplier is equivalent to a percentage? Okay, so sekarang ni nak tukar dia jadi multiplier. So, 7% maksudnya 0.07. Okay. 89% 0.89. And 270 per 100 is actually dia punya multiplier 2.67. So, bila dah ada multiplier, kita boleh simply darab dengan yang tepi tadi ni lah. Okay. And next, example tu, what percentage is equivalent to a multiplier? So, sekarang dia bagi multiplier, dia nak kita tukar kepada uh, percentage pula. So, 0.02 is actually 2 per 100. Betul. So, maksudnya percentage dia 2%. Ini sama juga macam tadi, like we uh, convert from decimal to percent. So, 7 per 10, darab 10, darab 10. Untuk bagi bawah ni jadi 100, kan? 10 times 10, 100. 7 times 10, 70. So, we will get 70%. Okay, next one. 1.89, okay? So 1.89 maksudnya 1 okey 1 akan tambah dengan 0.89. Okey so 1 ni adalah 100%. Okey kita nak tukar 0.89 ni maksudnya 89/100 per 100, kan. So 100 tambah dengan 89% we gonna get 189%. Okey and last one 31 per 100. So, we will get 31%. Okay, next. Last slide. During one week at a test center, 320 people took their driving test and 65% pass. How many people pass? Okay, so dia tanya berapa orang yang lulus lah. Kita ada 320 orang yang ambil exam tu. 65 daripada tu pass. Okay, so 65% of 320. So 65 per 100 times 320. Okay, cancel. 32, 65. Maksudnya 65 tu kita darab dengan 32 and then kita bahagi 10. So, 65 times 32, we will get 2080 and then we gonna divide with 10. So 208. Kenapa bahagi dengan 10 je? Sebab kita dah simplify tadi. So akan dapat 208. Okay, Today we're going to continue with part 2 for percentages. Okay, so for part 2, we're going to learn increasing or decreasing quantities by a percentage and expressing one quantity as a percentage of another. Okay. So next, our learning objective for today, kita ada empat learning objective. The first one, calculate percentage increase or decrease. Second, calculate discount, profit and loss. The third, express one quantity as a percentage of another. And the last one, work out percentage change. Okay, so for example one, Increase each of the following by the given percentage. So uh, semalam kita dah belajar dah original selalunya akan jadi 100%. Okay betul. So kalau dia increase 50%, kita akan dapat 150%. Okay. And then uh, untuk bagi senang kita boleh tukarkan dia kepada multiplier. So bila multiplier 150% multiplier dia adalah 1.5. Okay. So kita tengok uh, example 1 yang soalan pertama ni. $42 by 30%. So ada dua cara maksudnya kita boleh terus kira and then kita tambah. Tak kita guna 100% tambah 30% dulu. Okay. So bila dia kata um, dia increase 30% maksudnya total increase dia adalah 130%. Okay. And then uh, daripada 42 lah sebab kita dah tambah 130% daripada 42 dolar. Okay. So kita kira akan dapat 54.60. Okey. Okey. Cara lain kalau kita guna multiplier tadi 130%, multiplier dia adalah 1.3. Okey. So dekat sini kita boleh buat 1.3 darab terus 42. 1.3 times 42 kita akan dapat jawapan yang sama 54.6. Okey. Dan cara yang lagi satu, kita buat dekat contoh yang ni. Kita kira dulu 65% 65% daripada 24. We will get 15.6 Okay And then sebab dia kata increase kat sini Kita akan tambah dengan original dia So 24 Akan tambah dengan 15.6 Okay So kita akan dapat 39.60 Okay So yang ni cara kita kira dulu 65% And then kita multiply Lepas tu kita kena tambah tak pun kita tambah siap-siap 100% original dia tambah dengan dia increase 65%. Okay, so maksudnya multiplier dia adalah 1.65 multiplier darab dengan 24. Okay, so boleh guna mana-mana cara as long as kita tahu aa, jawapan last dia betul. Okay. Next one, uh, 118%. Which mean multiplier dia adalah 1.18. Okay, so 1.18 multiply with 120. Kita dapat 141.6. Okay, unit dia jangan lupa kalau dollar letak dollar, kalau sentimeter letak sentimeter. And last one, kita boleh juga buat 46% from 32. 0.6 32 100. Okey, saya so, dapat 14.72 and then kita increase kena tambah dengan 32. So dapat 46.70 tu. Okay. So this one untuk increase each of the following by the given percentage. Okay. Next one kita nak buat decrease pula. So bila decrease maksudnya 100% daripada asal tu kita kena tolak percentage. Berapa dia rugi. So yang first one ni dia decrease 5%. So 100% minus 5% kita akan dapat 95% daripada 260 dolar. Okey. So 95 darab 260 bahagi 100. Kita akan dapat 247. Okey. Yang ni sebab dia decrease. Okey. Cara ni cara yang kita dah tolak 100% minus 5%. Kalau nak kira dulu 5% boleh juga. So 5% from $260 Kita akan dapat $13 okay, Bila dah dapat $13 ni Baru kita Tolak daripada original dia $260 Minus $13 Ini Jawapan last dia akan dapat $247 juga Any method you like As long as you get the correct answer So this one hundred percent minus twenty five, we will get seventy five percent from eighty. Okay, so sixty centimeter. Okay, this one kita kira terus seratus peratus tolak dua puluh lima. Okay, the third one kita nak buat guna multiplier katakan. So hundred percent. Minus 42% dulu kita dapat 58%. So tukar dia jadi multiplier kita akan dapat 0.58. Okay. So from this multiplier kita darab dengan berapa dia punya ni original ni. Darab dengan 400 gram. So, dapat jawapan 232. Okay. And then, check your answer. Kalau dia kata decrease tu, tengok balik nombor tu. Betul ke tak? Uh, daripada 400 ni jadi 232. Decrease lah kan? Ha. Kalau dia jadi uh, sebaliknya, maksudnya salah. Okay, last one. 23%. Daripada 425. 23 daripada 425 and then bahagi 100 okay. dapat 97.75 okay. jangan lupa tolak kalau guna this method don't forget to minus okay. So, dapat jawapan dia 327.25 Okay, so from here kita boleh tengok ada few method lah dekat sini. So method pertama kita tolak 100% dengan berapa yang dia decrease. Okay, kalau increase kita tambah eh. Kalau yang dekat increase ni kita akan tambah. Okay, this one is the first method. Okay, second method lepas kita dah tolak tu kita terus je darab dengan um, berapa yang dibagi tu. Okay. Kalau kita tak nak darab Kita boleh, boleh guna yang third method Kita guna multiplier This one kita guna multiplier Okay Kita dah tolak siap-siap Lepas tu kita guna multiplier And the fourth one This one adalah cara During primary school Rasanya selalu guna yang ni kan Yang the fourth one Which is kita kira dulu 5% tu berapa And then baru tolak Selalunya careless kat sini lah Lupa tolak Okay kalau guna for method ni jangan lupa last kali kena subtract. Okay, next one, example 3. Express each of the following as a percentage. Give your answer to one decimal place where necessary. Okay, so kita nak tukar ni kepada percentage. So unit dia kena sama. So $12 of 36. Maksudnya 12 daripada 36. Sebab unit dia dah sama, kita boleh cancel out lah. Okay, so macam biasa, 12 per 36. Kita nak tahu dia dalam percentage, kita akan darab 100. Okay, then we have to calculate 12 multiply with 100 divide with 36. Okay, 12 darab 100 bahagi 36. Okay, so kita akan dapat 100 over 3 which is uh, dalam decimal kita akan dapat 33.3333. 33 okay, so bundarkan, dia kata bundarkan jawapan uh, to one decimal place. Okay, so you will get 33.3. Okay, sebab dia kata in percent, so don't forget to put percent. Okay, next one. 27 dollar of 40. So yang ni pun sama sebab unit dia dah sama so kita just buat 27 over 40 times with 100. Okey. So kira 27 darab 100 bahagi 40. Kita akan dapat 67.5%. Okey. So sekarang uh, this one method yang selalu guna kita akan darab 100. Kalau method lagi satu kita boleh guna ratio punya style. Contohnya yang ni berapa part, yang ni daripada original. Okey, tak pun kita buat sebaliknya lah. Kita buat original nisbahkan kepada part. Okey, so original dia adalah of 40, maksudnya 40 yang original. Okay, berapa bahagian dia nak 27 dolar Okay, and then original kalau dalam percentage is 100% kan so dekat sini kita nak tahu berapa persen Okay, so tadi dolar-dolar pun dah cancel ni persen pun kita tak tulis pun tak apa so x darab 40 kita buat darab silang so 40x akan sama dengan 20 2700 okay. Sama juga and then kita akan dapat X 2700 divide with 40 Akan dapat 67.5 Tapi jawapan last memang kena letak persen tu Okay. So kita ada dua method kat sini Sama ada boleh guna cara yang Biasa kita buat Darab je 100. Okay, tapi jawapan last kena letak juga persen ni. And the second one boleh guna cara ratio. Okay, next one. Sekarang one hour ni kita kena bagi unit yang sama. Kalau minutes, kena minutes juga. So, one hour is 60 minutes. Yes, so 18 over 60 times 100. we will get 30%. Okay. kita akan dapat 30%. Okey and the last one 5 day of 3 week. So bila 3 minggu ada berapa hari? 21. Okay. so 5 over 21 darab 100. Kita akan dapat 23.8%. Okay. Sama juga contoh kita nak buat ni dalam persen kan. Original dia 21. Nisbah dengan 5 hari. Ni. Okay. Lepas tu original adalah 100%. And then ni yang kita tak tahu. y persen ni. So buat darab silang. Kita buat darab silang, Y akan darab 21, 100 akan darab 5. And then we will get 21Y is equal to 500. So nak kira Y, 500 divide with 21. Dapat juga jawapan sama, 23.8%. Okay, next one, example 4. Mr. Ken who was on a salary of 32500 was given a pay rise of 4%. What is his new salary? So, ni gaji lama dia, which is the original one is 100% lah maksudnya. Original dia adalah 32,500. Okay, so bila dia increase 4%, maksudnya daripada original, kita tambah 4%. Dapat ini. Okay. And then change it into multiplier 1.04. So 1.04 daripada gaji dia terdapat new salary dia apa? Okey, 1.04 darab 32500. Okey, so dia punya new salary adalah 33800. Okey, this one method yang kita tambah dekat 100%. Kalau nak kira dulu 4% pun boleh juga. So second method boleh je nak kira dulu 4% daripada 32,500. Kan? So, uh, 4 darab 32,500 akan dapat 1,300. Okay, so dia akan increase 1,300 lah. So, new salary maksudnya bila dia tanya new salary, kena tambah daripada original. Okay. So, dapat jawapan 33800 juga Okay sama juga Any method that you like Next one New York for a week $540 A travel agent is offering A 50% discount So dia bagi 15% discount How much will the advertised Holiday now cost okay. So dia dah bagi discount maksudnya kita akan Tolak so 100% Minus 15% We will get 85% Ni minus eh Okay So kita akan dapat 85% Okay, so 85% from 540. So kita akan dapat 85 times 540 and then divide with 100. The new price will be 459. Okay. Okay, next one. In a class of 30 pupils, 18 are girls. What percentage of the class are girls? So, bila dia tanya, dia dah bagi 18 uh, adalah perempuan. 18 from original dia, 30. Okay, percentage darab 100. Okay, so, 18 times 100 divide with 30 we will get 60 okey 60 apa 60% sebab dia tanya percentage okey next one b boys pula so daripada 60% kita boleh terus tolak 100% minus 60% we will get 40% okey last one percentage change. Okay, so kira, kalau soalan minta nak kira percentage change, boleh guna formula. Berapa dia punya perubahan over dengan original amount and then times with 100. Okay, contoh yang pertama, katakan original dia 50%, eh $50. Original amount is $50 and then the percentage change dia dah tambah 10% and then change dia adalah $5. Okay. Sekarang ni kita tak tahulah yang tengah ni. Kita ada maklumat change dengan original amount je. Okay. So, kita dapat 5 over 50 times with 100. Okay. So, kita akan dapat 10%. Okay. Next one. Contoh soalan yang kedua. Dia bagi uh, original amount dengan new amount sahaja. Original amount dengan new amount Kalau tadi sebab dia punya change 5 dollar Kita dapat 10% lah Okey yang second ni dia katakan dia bagi 40 kilogram and 30 kilogram So dia punya change dia adalah 40 dengan 30 Beza dia adalah 10 kilogram Okey over dengan original dia 40 And then times with 100 okay, So kita akan dapat 25. Okay. 25% lah. So, 25% ni, percentage change dia adalah decrease. Okay. Kalau yang, yang ni, dia decrease. Kalau the first one adalah increase. Sebabnya, new amount dia lagi tinggi pada original amount. The second one, new amount is more less than the original amount. Okay. Katakan the third one, 100 cm dengan 102 tu. Okay, kita tengok dia increase kan. So change dia 2 over 100 and then times with 100%. 100. So dapat 2%. Okay. And last one, original amount dia 70, new amount dia 35. Okay, which is dia decrease. So, dapatlah 50%. Okay, so that's all for today. You can continue with exercise 1. Make sure siapkan terus and then... Uh, for tomorrow we will learn simple interest and compound interest about faedah. Eh? So that's all. Assalamualaikum. Thank you.